ni. Tak ada pun. Hei, mana dia? Hai semua. Assalamualaikum. Saya Nabila Razali dan ini Awesome Tak? Awesome. Hari ni Bella nak buat pembaharuan daripada pakaian lama jadi pakaian baharu. Kalau korang semua nak tahu, kena tengoklah. Kakak, dah sedia dah? Cantik juga. Tekstur ni barulah cantik. Jom, kita mulakan dengan yang ni dulu, okey? Senang je lah. Alamak. Tak ada pun. Kakak bawa ni. Bella rasa sesuai kalau Bella buat macam ni. Apa pendapat korang? Wah, cantiknya! Ish, tak sangka Bella boleh buat macam ni. Tunggu apa lagi kan? Jom! Wah, skrin AMOLED ni buatkan warna baju lagi menariklah. Cantiknya! Itu sajalah episod Awesome Tak? Awesome Bella yang dirakam menggunakan Samsung Galaxy A51.